Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat malam saya ucapkan kepada semua audiens yang sedang menonton ataupun melihat kita daripada TikTok pada malam ini. Seperti hari-hari sebelum ini kita ada kita anjurkanlah Kebun Corner. Kebun Corner ni khas untuk ahli kelab basket ini, untuk bila orang kita sediakan platform untuk memanggil selebriti, artis ataupun penyiar seni Sabah, sekitar Sabah, untuk memberi pengalaman mereka serba sedikit tentang pelbagai aspek lah, dan kita akan pilih beberapa tajuk dan sebagainya untuk kita sharekan dengan khususnya kepada ahli kelab basket Universiti Sabah lah. Okey, malam ini sebenarnya kita saya sebenarnya rasa macam saya rasa bertuah juga lah, sebab memang pada asalnya kita menjemput saudara Legend, ya, tapi oleh kerana masalah teknikal, nasib baiklah kita punya seorang sahabat juga bersedia untuk memang kita tiukan kepada dua orang, dan kebetulan saudara Enol Syam pada malam ini kita jemput juga untuk bersama-sama kita bagi berkongsikan pengalaman beliau berkenaan dengan, saya rasa tajuk ini adalah sangat pada saya sangat menarik, iaitu asas pengalaman lah, atau tips persiapan asal rakaman vokal dari sudut pengalaman saudara Enol Syam. Okey, sebelum saya perkenalkan Enol Syam, terlebih dahulu saya mohon jasa baik semua rakan-rakan yang melihat kita punya program live Corner Basket ni. Seperti biasa, saya Abdul Hadi bin Abdul Hamid, penasihat kelab basket Universiti Sabah. Terlebih dahulu memohonlah bantuan dan kerjasama rakan-rakan, khususnya ahli kelab basket Universiti Sabah, untuk share dengan kawan-kawan, dengan kawan-kawan, untuk kita sama-sama game ini dapat faedah daripada sisi perkongsian ilmu, pengetahuan dan sebagainya daripada insan-insan seni, antara insan-insan seni yang bila orang sedang menempa nama lah di negeri Sabah, insyaAllah. Okey, saya sambil kita menunggu rakan-rakan untuk share dan sebagainya, saya juga bila orang dengan rendah hati ini mohon agar rakan-rakan dapat like, follow dan share page Facebook Kelab Basket EMS ni dengan rakan-rakan anda, supaya apa-apa pun yang kita sampaikan ataupun kita bincangkan, kita kongsikan pada malam ini, semoga ini memberi manfaat kepada anda semua, bukan saja kepada ahli kelab basket Universiti Sabah, tapi juga semua audiens yang sedang bersama kita pada malam ini. Okey, so empat mata memandang. Pada ketika ini tepat jam 9 malam kita akan mulakan sesi perkongsian ilmu, perkongsian pengalaman lah yang saya garap khas untuk saudara Enol Syam, untuk beliau tampil memberikan tips-tips yang bermakna dan insyaAllah boleh dijadikan panduan kepada rakan-rakan semua secara umumnya, dan kepada adik-adik kita adik kelab basket Universiti Sabah, mana-mana yang berminat ataupun ingin terlibat dalam bila orang rakaman suara di studio ataupun bila orang memiliki lagu sendiri, insyaAllah sejarah telah membuktikan memang ada ahli kelab basket kita yang sudah pun mempunyai single sendiri, seperti Cici dan Cici, kita ada Z, insyaAllah, dan ada beberapa lagi akan menyusul lah. Okay. So tanpa membuang masa, jam sudah menunjukkan 9 malam. Okey, dengan sukacitanya saya menjemput saudara Enol Syam untuk ke stage. Okay, kita panggil dulu beliau. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai. Waalaikumsalam. Apa kabar sekarang? Okey kah? Okey, sehat. Okay, Alhamdulillah. Macam mana keadaan di rumah semenjak PKP ni? Okey juga? Okey. Keadaan di rumah macam biasa. Seperti biasalah.
macam hari-hari biasa juga. Tapi dengan yang minggu lepas banjir, paksa di rumah lah. Oh, Ya, jadi kawasan kamu terlibat dengan banjir lah masa tu? ya masa tu terlibat dengan banjir. Oh, right, right. So, okey lah kan, tidak ada apa kecelakaan, kemalangan jiwa ke apa semua? Okey semua? Ya, oke juga. Alright. Okey, no. Okey. Pertama sekali, saya bagi pihak apa ni, Tuan ke IMS mengucapkan jutaan terima kasih di atas kesudian saudara Enol Syam untuk bersama-sama kita pada malam ini dalam tujuh corner ni untuk kita berbicara secara bilang orang secara prinsip dan asas yang berkaitan dengan apa tips-tips persiapan semasa kita hendak untuk merakam suara di dalam studio. Itu tajuk utama kita malam itu. Malam ini. Tapi sebelum kita pergi jauh lagi, terlebih dahulu saya ingin perkenalkanlah secara ringkas. Dan itu kita boleh perkenalkan diri juga secara sedikit. Okey, untuk makluman semua, Enol Syam merupakan artis ataupun insan seni yang berasal dari Sabah, iaitu daripada daerah Putatan kalau tidak silap, no? Ya, Putatan. Dari Putatan Sabah. Okey. Dan sehingga kini beliau juga sudah merakamkan beberapa lagu dan juga beliau juga pada masa yang sama adalah penulis lirik dan pada masa yang sama beliau juga adalah ahli pemuzik dalam satu kumpulan iaitu The Campus Band sebagai drama kan? Ya. Okay. So sebelum bilang orang secara mukadimahnya lah, sebelum kita memulakan kita punya perbincangan ataupun sesi perkongsian malam ini, boleh saudara Enol bilang orang kenalkan diri saudara Enol secara bilang orang yang mana yang boleh dikongsikan lah. Silakan saudara Enol. Oke, nama saya sebenar Hidayat Renaldo Samsudin. Nama pentas dipanggil Enol Syam dan sudah pun memiliki 3 buah lagu. Yang lagu pertama yaitu lagu Nasib Diriku dan lagu kedua adalah lagu Berakhir Cerita Cinta dan lagu ketiga adalah yang paling latest Melodi Untuk Syera. Merialah pula Melodi Untuk Syera. Inilah kalau tersasul deh. Dan lagu Melodi Untuk Syera tu adalah terbitan daripada Maria Record. Dan saya juga pernah mengikuti program RTM tahun 2017 carta lagu paling menang lagu dari single pertama yaitu Nasib Diriku. Sedikitlah kesan. Okay. Selain daripada menyanyikan lagu sendiri, mungkin Enol ada cipta lagu ataupun lirik kepada penyanyi-penyanyi lain di Sabah, boleh share? Silakan. Saya ada buat satu lagu untuk rakan artis juga itu daripada lagu Tantiana dan juga Panzi Ruzi. Itu saya kolaborasi bersama dengan Edwidat. Saya berkolaborasi dengan juga Douglas. Dan tajuk lagu itu Kau dan Aku sudah ada di Sabah FM. Dan kalau pernah juga saya menyanyikan lagu-lagu rakan-rakan artis yang lain lah. Halo, ada soalan lagi? Ya, teruskan. Ya. Dan lagu Kau dan Aku tu saya buat melodi saja dan lirik ditulis punya oleh Edwidat. Tajuk lagu dia Kau dan Aku dan ada juga lagu yang saya cipta untuk The Runtus Band dan untuk lagu single saya yang ke-5 ada juga, tapi saya hold dulu, tidak akan keluar, saya kasih
push dulu lagu Melodi Duksena. Okay. So memang secara prinsipnya memang Enol terlibatlah dengan kerja-kerja bilang orang ada pengalaman lah dalam bilang orang rakaman lagu, mencipta lagu, melodi dan sebagainya, dan juga terlibat dalam bilang orang dengan kolaborasi dengan rakan-rakan seni yang lain di Sabah kan, betul kan? Betul. Okay. So sebenarnya saya tertarik dengan apa yang tadi Enol kongsikan tadi berkenaan dengan pencapaian tu kan, pengalaman. Mungkin boleh sharekan pengalaman Enol khususnya berkaitan dengan yang bila lagu Enol kalau tidak silap ada satu lagu single pertama yang terlibat sehingga ke final serta lagu Palimanang Sabah, betul tak tu? Ya, betul. Okay, mungkin boleh sharekan sedikit pengalaman saudara Enol sepanjang macam mana proses daripada bilang orang bila dapat tawaran dan ke mana Sandakan ke tu? Ya, di Sandakan PPR Batu Sapi. Okay, ke Sandakan, lepas itu macam mana proses latihan di sana dan macam mana rehearsal dan kemudian masa finalize untuk buat persembahan, macam mana dia punya pengalaman. Mungkin boleh share sebelum kita pergi ke rakaman lagu sebab kita mau korek kau punya cerita benda lalu. Silakan. Okey. Pengalaman saya sebelum pergi ke TEM tu bertolak dari RTM petang sampai sana di Sandakan malam. And then kami sampai Sandakan kami rest. TEM tu besok dia kami ada rehearsal 3 kali, dan rehearsal pertama berapa kali rehearsal? 3 kali? 3 kali. 3 kali rehearsal. Yang pertama kami rehearsal yang untuk separuh-separuh saja. Kalau tak silap lah separuh-separuh. Separuh-separuh. Ya. Terus dalam setengah jam gitulah kalau yang rehearsal pertama tu. Rehearsal kedua tu hari yang sama juga, hari yang pertama tu kami kasih habis juga rehearsal, tapi tidak pakai baju yang untuk perform pada malam esok hari. Dan yang pada hari ketiga tu sebelum konsert sebelum konsert tu kami rehearsal dari pagi sampailah sampai petang dah silap, ataupun yang hari pertama tu kalau dah silap saya hari pertama tu pun sampai malam, terus besok dia kami sampai petang. Lepas tu malamnya tu akan terus live. Time kami rehearsal tu pengunjung di sekitar Sandakan sudah memenuhi tempat duduk lah yang untuk menyaksikan konser pada malam itu. Itulah pengalaman yang paling saya tidak dapat lupa, dan saya berterima kasih kepada pihak RTM kerana memberikan ruang untuk saya ambil pengalaman lah di dalam cerita lagu Palimanang Sabah FM. Itulah. Okay, so macam mana pada malam tu dan macam mana perasaan atau feeling Enol masa tu? First time ke tu show yang di depan ramai orang tu? First time kau perform. Kira-kira anggaran berapa orang masa ketika itu? Anggaran dalam sebab time rehearsal saja sudah dalam 11,000. Time rehearsal saja, belum konsert lagi. Tapi yang time konsert tu lebih daripada 11,000. Ini ramai tu lah. So macam mana perasaan masa ketika itu lah, masa perform, masa final tu, macam mana build up steady di atas pentas? Okay, ini memang saya jujur lah sebab time konsert ni saya first time ikut
apa nih katalog paling menang yang musim kelima. Kami lah yang apa musim yang terakhir. Untuk yang paling last musim terakhir. Dan malam itu juga bukan saya saja yang bergegar, semua rekan-rekan artis pun bilang lama sudah tidak naik stage, lama sudah tidak bertemu dengan orang ramai. Semua rata-rata kami di dalam tuh semua bergegar. Tapi bilang gegar tuh bilang apa orang tuh banyak yang paling semangat last. Tapi yang part chorus terus momen part chorus hilang sudah. Tapi tapi yang part intro tuh, part intro semua kami masing-masing ada yang bergegar, ada yang rasa gemuruh terus tanpa ramai orang kan. Lepas itu ada yang cakap oke lah. Part chorus yang kami semua masuk part chorus, ada yang masuk part chorus lah yang hilang suara gemuruh. Tapi kalau aku masuk part chorus hilang the best. Tapi itulah satu pengalaman yang paling tidak dapat dilupakan tahun 2017, sekitar tahun 2017. Berapa lama berkampung di sana? Berapa lama? 3 hari. 3 hari. No, ada sahabat seni kita ni apa no? Saudara kita punya sahabat ni, Arzi. No, artis dia bilang no. Arzi. Ya. Hai Arzi. Hai. Arzi pun sekarang sedanglah bukan lagi sedang orang menciptakan. Oh, dia komen. Ya, dia komen di Kuala Lumpur, okay? So, okay, jika kita bercakap berkenaan dengan kita apa nama ini, kita pergi ke tajuk yang akan kita bincangkan pada malam ini, yaitu berkaitan dengan tips untuk persediaan semasa hendak merakam lagu di dalam studio. Sebelum Enol bagi tips berdasarkan pengalaman Enol, dan saya harap kita punya adik-adik kelab basker Indonesia dan sahabat boleh boleh ambil perhatian, boleh dengar memantau, bukan lagi memantau kan, benda-benda ni, pengalaman ni sangat berbeza dengan masing-masing. Ada dia punya apa ini cerita dia bah. Setiap kita ni kan, khususnya artis ni bila recording ada saja dia punya cerita ataupun dia punya pengalaman masa recording, sama ada first time, second time dan sebagainya. So sebelum kita masuk ke soalan itu yang akan kita bincangkan malam ini, terlebih dahulu kita sapa dulu sahabat kita, saudara Bro Lekan Lee. Iya, dia saudara Lekan. Dia juga antara sepertinya kita punya malam ini, tapi ialah kadang tidak mengizinkan. Saya dimaklumkan lain di kawasan beliau ada gangguan sedikit, so tidak apa, next time kita akan panggil dia, kita akan derah dia. Bukan derah lah, kita akan minta pula dia punya sharing, dia punya knowledge. Okay, dan kemudian saudara Arzi, hai Siti Joy, Joya. Okay, dia ada siapa Enol lagi? Coba Enol tengok apa dia tuh. Tadi komen tu. Idol Syah penyanyi dan pemuzik yang berbakat besar. Alhamdulillah. Okay. Alhamdulillah. Amin. Okay, betul. Ya. Okay, sepanjang Enol, bilang orang sepanjang Enol bergerak seorang anak seni ataupun sudah terlibat dengan beberapa single, sebenarnya apa yang mendorong Enol untuk masuk ke dalam seni sebagai penyanyi ini? Dan sebelum ini diberitakan Enol adalah seorang pemain drum dan sebagainya kan. So apa sebenarnya? Mungkin ada benda-benda yang berbeza. So, ada yang datang dengan package-nya dia sebagai pemain kemudian jadi penyanyi. Itu adalah yang ada pula yang memang dia sebagai penyanyi dan dia akan terus penyanyi. So macam mana? Apa yang membuatkan Enol daripada seorang kaki kuku kuku drum lah, bukan kuku kepada apa ni merakamkan single sehingga kini
3 single. So apa mungkin Enol boleh share? Oke. Itu sebelum saya ada uh, lagu ataupun single, saya sebenarnya bermula daripada bermain drum, yaitu daripada kumpulan Greenet. Dan selepas kumpulan Greenet sudah berpecah, saya dengan ingin terus maju dalam industri, dan saya nekat untuk untuk mencoba dalam bidang nyanyian, dan lepas itu adalah satu lagu single yaitu Nasib Diriku yang dikompos oleh FRTD dan juga penulis lirik Datuk Yunus Bukti, orang Pahang kalau tidak silap saya. Dan syukur alhamdulillah lagu single yang pertama Nasib Diriku boleh diterima oleh oleh semualah pendengar di Sabah. Dan memang saya minat menyanyi, dan masa yang sama juga saya berminat dengan alat musik drum. Tapi yang paling saya minat adalah menyanyi. Dan saya terbuka hati untuk meneruskan. Saya terbuka hati untuk meneruskan karier nyanyian saya lah, sehingga ada lagu single kedua dan single ketiga. Oke, mungkin boleh share kongsikan siapa pencipta single, apa tajuk lagu single kedua, siapa pencipta dia, siapa pengubah dia untuk single kedua, siapa? Mungkin boleh share single kedua, single ketiga. Oke, lagu single pertama Nasib Diriku tu MRDD yang kompos dan lirik Datuk Yunus Putih. Dan lagu single kedua saya Berakhir Cerita Cinta, saya kompos sendiri, dan juga lirik ditulis oleh Abang Nazri Saidali. Dan lagu single yang ketiga saya yang bertajuk Melodi Untuk Syirah, lirik dan lagu ditulis oleh saya dan juga Putra Hafiz Ikir Lokasya. Oke, thank you. Oke, Nol, sebelum kita masuk kepada tips, sebelum kita mau kurik kau punya tips, ada soalan panas nih. Ini dari Bimang Sifo, Maha Guru. Kalau bilang bandel kan hot item nih. Oke, daripada Sifo kita lah Rodi Sofas. Ini memang saya antara yang menjadi ikonik lah bagi saya untuk bukan saja Enol, tapi saya sendiri dalam scene seni di Sabah ni. So Rodi Sofas dia ada bertanya. Okey, bersedia jawab lah sebelum saya tanya tips dengan Enol lah. Okey, dia tanya, saya ada satu soalan untuk Enol. Dengar baik-baik Enol. Apakah persediaan Enol sebelum masuk dalam studio untuk merekam sebuah lagu? Macam mana Enol menghayati sesebuah lagu itu? Dia tanya dulu, Enol. Silakan Enol. Okey, saya jawab yang soalan yang pertama dulu, yang di atas dulu. Okey, persediaan saya sebelum masuk ke studio, saya akan praktis lagu tersebut yang ingin dirakamkan, sehingga sehingga saya puas hati lah untuk sebelum saya masuk ke studio rakaman. Dan dan juga persediaan itu juga yang pertama saya kena cukup tidur, dan juga kena cukup stamina lah. Untuk sebelum rakaman tu kita kena ada stamina, dan juga cukup cukup tidur supaya tenaga kita time rakaman tidak tidak membuatkan diri kita, dan sentiasa jangan nervous di dalam time sesi rakaman tu.
Dan soalan kedua dia, okey, menghayati sebuah lagu. Saya menghayati sebuah lagu tu, saya baca dulu lirik tu. Setiap lirik tu, jika ada yang tidak faham, saya akan tanya orang, ini apa maksudnya, dan saya akan menghayati. Serius, ini serius saya cakap. Lagu single yang pertama saya, Nasib Diriku, memang saya payah mau feel lagu tu, sebab lagu tu lagu sedih yang mengisahkan ketiadaan ibu dan bapa. Dan time ini serius, time recording tu di tempat Tajul, saya mengalir air mata dengan rakam lagu tu. Memang susah mau masuk feel, jadi mau menghayati lagu tu memang susah, tapi bila rekod balik saya ambil feel yang saya konon-kononnya saya dalam lirik tu, penceritaan dia tu saya akan membawa pada diri saya lah. Sebab memang betul ya, sebab saya sudah tiada tiada bapa, tiada bapa, jadi saya dapat rasa yang feel dia tu dalam lagu tersebut lah sudah. Nampaknya Ella sudah bagi dengan satu buat tips lah, begitu kan. Sebelum kita pergi kepada tajuk utama kita hari ini, iaitu sebelum itu kita kumpul dulu soalan-soalan, kita simpan dulu. Di akhir nanti kita akan cuba rungkaikanlah, kita minta Ella untuk jawab. Okey, Nol. Apa nama dia ni? Ini sekejap, ada Sarah ni belakang kita, santai sekejap. Dia sudah bangun, Nol. Dia sudah bangun. Okey. Bila kita bercakap berkenaan dengan persediaan, bila kita bercakap tentang persediaan untuk merakam lagu, bersulah ada tips-tips yang boleh Emil kongsikan, dan satu Emil sudah pecahkan tadilah. Satu ialah kena bersedia dari segi tahap kesihatan. So bolehkah berdasarkan pengalaman Emil, bolehkah share tips-tips yang selain daripada itu, yang boleh kita berdasarkan pengalaman Emil, yang boleh kita jadikan sebagai panduan. Sebab saya rasa Emil pun sudah pernah masuk berbagai studio untuk merakam, dan macam tadi ada beritahu juga, ada ketikanya lagu-lagu yang dinyanyikan itu berunsurkan bilang orang yang boleh melibatkan emosi, kan, lebih-lebih lagi melibatkan orang tua, ibu bapa dan sebagainya, dan mungkin ada subjek-subjek tertentu lagi lah yang boleh dijadikan sebagai tema dalam lagu yang akan mempengaruhi emosi Enol semasa membuat rekaman suara di dalam studio. Okey, sorry Enol lah, sebab saya ada tetamu cilik. Saya sikit. So boleh Enol kongsikan. Okey, dapat. Silakan Enol. Okey, tips yang kedua ataupun ketiga di masa di dalam studio, persediaannya untuk emosi lagu tu. Jika kita contohlah kita dapat lagu yang slow, yang lagu sedih, jadi kita kena ambil mood, dia punya mood mood lagu sedih tu kita akan bawa masuk ke dalam kita punya jiwa lah. Walaupun jiwa kita bukan kita punya genre bukan yang musik begitu, tapi kita akan membawakan lagu tu, cuba menghayati dan bawa emosi tersebut supaya lagu tu sampai, dan juga orang bila sudah siap recording lagu tu dan orang akan dengar lagu kita sampaikan kepada dan kita recording tu sampai kepada diorang. Dan
kita kena apalah, kena standby dengan apa jua yang di lagu dibagi, contohlah macam lagu Singap, kalau lagu rock kena juga baca juga apa nih lirik-lirik ya, dan apa yang dia perlukan untuk tidak bawa, dan emosi tidak perlu apalah, apa orang bilang, perlu lakukan ataupun sampaikan dalam setiap lagu yang diberikan. Kita kena bawa dengan apalah, apa nih orang dengan sepenuhnya lah, dengan menjiwai sesuatu lagu itu, supaya kita menyanyi sampai dan dia punya apa nih, sampai kepada dengan yang menjaga kita punya vokal, dan yang menjaga yang mendengar lagu itu nanti kayak gitulah untuk persediaan dan emosi dia. Kalau emosi marah itu kena kalau emosi marah saya tidak tahu, tapi emosi marah dengan ada juga, ada bait-bait lirik itu ada juga sedikit yang emosi dia marah, macam contoh lagu kecewa itu ada sedikit marah, lagu kita pun sedikit ada marah. Okay, so apa kalau saya dengarlah tempat lalu tadi yang tips yang berdasarkan pengalaman Leo tadi, pertama sekali rehat kan, stamina kena cukup, stamina kena cukup, kemudian penjiwaan, menjiwai lagu-lagu ataupun tas-tas yang diberikan berdasarkan lagu kan, sama ada lagu itu apa, kita kena menjiwai lah apa jadi punya konsep kan, dan kemudian permainan apa juga apa kemudian emosi, dan terusnya kena jaga vokal kan, yes. Okay. Selain daripada itu mungkin ada lagi tips-tips. Saya rasa 4 tips ini cantik, kita boleh apa bilang orang, kita boleh highlight sebagai satu pengalaman yang sangat bagus lah untuk kita kongsikan dengan adik-adik kelas basket kita. So apa lagi tips yang boleh Enol kongsikan? Sebab saya rasa mungkin Enol banyak pengalaman yang pahit dan manis. Selain daripada saya tanya pengalaman semasa merekod apa ni, bikin lagu tu, bikin suara, voicing. Okay, saya boleh kongsikan apa lagi tips-tips yang boleh Enol boleh kongsikan? Silakan Enol. Okay. Pengalaman tips-tips saya yang sebelum saya masuk sesi dalam rekaman, kita kena warming up lah rekaman pada pagi itu kita kena praktis lagu tu sehingga lah apa, sehingga kita puas hati, dan sebelum ke rekaman pun kita kena warming up ataupun ambil orang persediaan itulah untuk merakamkan sebuah lagu itu. Dan ya itulah yang tips yang saya dapat bagi, warming up dan tidur, dan juga kena kalau yang paling perlu juga kena kalau mau kasih stamina juga apa pada tu suara supaya tidak sebut, rajin-rajin kita bersenam, jogging, coding lah. Okey Nol, okey. Terima kasih atas tips-tips tadi. Saya rasa ada poin-poin di situ. Kalau saya tengok dalam ada 4-5 poin yang bagus di situ untuk kita boleh kongsikan dengan adik-adik ataupun ahli kelas basket dan juga semua yang melihat Enol pada malam ini, terutama rakan-rakan kita seperti Bro Leken, Syamir, Bro Rodi, Bro Jiji Syam, dan ramai lagi mungkin melihat daripada luar tingkap sesi perbualan sampai kita malam ini. Okey Nol, tips pun sudah dibagi. Sebelum kita akan highlight beberapa soalan daripada rakan-rakan, soalan panas nih Nol.
sebelum saya pas ke soalan dengan Inul, kita ada lebih kurang 3 soalan daripada kita punya audiens alamai ani atas kalian kita. Sepanjang Inul merekam lagu lah, tentu kalau boleh Inul sharekan untuk proses rekaman lagu single pertama, single kedua dan single ketiga, apa pengalaman pahit dan apa pengalaman yang manis semasa merekod lagu-lagu tersebut? Silakan. Oke. Untuk single yang pertama pengalaman saya teringatkan arwah Bapak. Sebab lagu itu mengisahkan seorang Bapak dan Mama. Tapi dalam penceritaan itu, sebuah lirik pengalaman saya membawakan lagu itu untuk tetap ke dalam saya punya diri lah. Dan untuk lagu yang single kedua, di dalam tu ada sedikit lirik dia tu ada penceritaan diri saya sendiri. Memang betul ada dalam lirik tu ada penceritaan saya sendiri. Tapi dapat payahlah mau perlu pribadi. Sebab itu pribadi masalah percintaan lah kan. Dan saya akan apa ni? Yes, kecewa. Tapi dia berakhir cita-cita tu memang kena berakhir cita-cita. Tapi dia tetap juga menanti seorang perempuan tu. Ya, dia tetap menanti perempuan tu. Dan juga lagu Melodi untuk Syera itu saya daripada nama Syera tu daripada peserta Mento Melinia. Dan lagu saya suka sebab genre dia punya lagu genre tu saya suka sebab mengena dengan saya punya jiwa. Sebenarnya saya punya jiwa genre saya adalah rock, tapi kena kena ikut zaman sekarang. Saya kena ikut persekitaran apalah di dalam pada tahun 2021 yang baru. Okey, no? Cerita macam suara hilang-hilang ada tak, no? Putus-putus kah? Okey, clear sudah. Okey. Macam dia. Okey, no. So masing-masing ada pengalaman lah. Okey, itu pengalaman onsite dari segi penjiwaan kan. Aku mungkin dari segi semasa merecording tu ada beberapa apalah yang mungkin boleh mengganggu dan sebagainya, ataupun ada benda-benda lah yang boleh di-sharekan kenangan manis. Okey. Lagu yang pertama semasa saya merekod memang sangat mengganggu sebab saya agak teringatkan arwah Bapak. Dan di situ saya terganggu untuk sesi rakaman lagu Nasib Diriku. Memang saya sangat-sangat terganggu sebab lagu tu memang susah mau membawakan lagu tu masa recording. Apatah lagi live saya di Sabah FM Tem di mana Jatah Lagu Palembang. Sebab itu saya pakai cermin mata sebab saya tidak mau orang nampak yang saya ni mengalir air mata tu sebab lagu tu memang sangat sedih dan feel dia pun sampai sama saya. Tapi orang bilang lelaki tidak boleh menangis lah juga sebab lagu tu memang lagu sedih. Yes. Memang lagu sedih, memang susah mau bawa lagu. Time recording stres, saya katakan lagu tu memang susah saya nak mau feel lah. Ya. Sebab lagu tu tanpa sedih. Okey. Yang penting Enol sudah buat yang terbaik dan sudah menyampaikan lagu itu. Saya rasa satu pencapaian yang sangat bagus lah untuk Enol. Lebih-lebih lagi dalam fasa single pertama. Okay. Enol, sekarang kita akan layan soalan-soalan paling padu ni dari rakan kita. Okey, kita naik ke atas dulu, kita
kita tengok komen yang pertama. Okey. Soalan daripada ini sahabat kita juga, sahabat baik kita nyalakan seni, saudara JJ Syam. InsyaAllah nanti kita Kelab Baska akan panggil dia untuk sesi perkongsian di sana. Tapi dia ada bertanyakan soalan lah kepada Enol, iaitu saya ada soalan untuk Enol. Bagaimana menyelam jiwa sebuah lagu ciptaan komposer lain? Okay. Satu, bagaimana pula dia dalam lagu tersebut? Dia tanya macam mana? Silakan Enol. Okey, macam mana menjiwai sebuah lagu ciptaan komposer lain? Okey, saya menjiwai lagu daripada komposer lain. Contohlah, saya bagi satu contoh dalam lagu Berakhir Cerita Cinta, dan sedikit lirik dalam lagu tu dia adalah mood putus cinta, zaman-zaman putus cinta, dan saya akan membawakan lagu tu macam mood putus cinta lah, paksa mood putus cinta, dan ada juga sedih tapi dalam lagu Berakhir Cerita Cinta tu ada dia dalam mood sedih, ada juga dia mood happy. Dan itulah, dan saya akan menjiwai sebuah lagu macam lagu Berakhir Cerita Cinta tu, saya akan menjiwai untuk tengok dulu lirik tu macam mana, selami dulu, jiwai dulu lirik dia macam mana, jalan apa dia punya jalan cerita macam mana. Sudah selami baru kita akan tahu macam mana kita mau buat untuk masa sisi rekaman tu, dan orang bilang dapat menjiwai lagu tersebut lah. Dan lagu soalan kedua dia, persediaan inovasi. Okay, persediaan saya semasa sebelum merakamkan lagu, saya kena cukup merehatkan diri untuk mendapatkan tenaga yang cukup, dan juga kena bersenam sebelum sesi rakaman lah. Contoh sebelum sesi rakaman itu, sebelum saya akan lagu, dan lepas itu sudah selesai semua, dan saya akan masuk video, dan kita akan rakam semula. Dan lagu saya itu awal jaga kesihatan dan kena bersenam. Oh, bersenam. Enol bersenam juga, Enol? Ya, kejap. Ya, macam hilang kan kita punya line. Kita layan. Hello. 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 Dengar? Ada. Sarah. Okey. Nol. Itu soalan daripada saudara kita punya sahabat seni kita lah, JJ Syam. Seterusnya soalan ada juga diberikan oleh saudara kita juga, saudara seangkatan seni kita, iaitu saudara Syamir dari Kapitan. Dia ada tanya, Enol lebih dekat dengan genre yang macam mana? Dia mau tahu Enol genre macam mana? Apa kekuatan Enol? Okey. Saya lebih dekat dengan genre rock kapak, tapi
karena sekarang kita perlu dengan apa? Dengan ikut tren zaman sekarang, kita kena apalah orang bilang ikut genre zaman sekarang. Contoh lah, remaja-remaja sekarang suka balada, ada yang suka pop rock, ada yang suka pop. Jadi saya kena ikut lah. Tidak boleh ikut 100% genre jiwa diri saya lah. Rock saya tidak boleh ikut. Oh, lebih meminati genre rock lah kan? Ya, rock kapak. Oke, rock kapak ah. Oke, nah, seterusnya kita ada sahabat kita yang terus sekali lagi. Dia ada bertanya, saya ada soalan yang untuk Enol. Setujukah Enol bila saya katakan penyanyi yang bagus tidak semestinya mempunyai vokal yang high pitch? Apa pendapat Enol? Silakan Enol. Oke. Memang betul, penyanyi yang bagus tidak semestinya perlu ada high pitch ataupun apa orang bilang yang tinggi lah. Tidak perlu ada nada tinggi ataupun, yang penting dia pandai kawal dia punya vokal, dia pandai teknik-teknik vokal, dia tahu teknik-teknik vokal, dan juga saya ini bukan pandai juga pasal vokal sebab saya pun masih baru juga dalam industri, dan juga itulah yang setahu saya penyanyi yang bagus tidak perlu ada yang high pitch lah, tidak perlu saya penyanyi yang bagus mau high pitch, tidak semestinya perlu high pitch. Dan lagu-lagu seperti lagu-lagu macam Hafiz Web, tengok dia punya lagu, dia nyanyi dia punya nada simple ya, rendah, tapi dia membawakan lagu tu dengan sempurna dan tidak perlu ada high pitch dan tidak juga terlalu rendah ataupun terlalu tinggi. Itulah. Dan tidak perlu ada high pitch lah untuk seorang penyanyi yang untuk menjadi penyanyi yang hebat. Asalkan kita ada pandai teknik-teknik vokal lah. Itulah. Enol, itu antara soalan-soalan yang diberikan oleh sahabat-sahabat kita menyapa juga, kita menyantuni juga beberapa rakan kita seperti saudara ini, sahabat kita juga Nazrin Aziz, ini adalah basker juga, ex-basker IMS. Dia bilang terbaik, dia cakap, dia puji terbaik, dia bilang Nazrin Aziz, dia adalah ex-basker untuk klub basker IMS. Saya rasa di bawah pilihan saya mungkin 3 tahun yang lalu kalau saya tidak silap. Dan kita ada saudara Muhammad Kuang X-Men, dia bilang si Enol bersenam, dia kasih ketawa pula, si Enol bersenam, love you Enol, dia bilang. Tuh, love you Enol, nampak dia punya komen. Okey, dan kita ada Syamir juga, sekali lagi dia ada bilang Muhammad Kuang X-Men, idol Enol lah. Dia bilang kamu bukan idol. Ya kan, memang kalau bilang orang secara jujur, bilang orang kan kita ini dalam satu atmosfera seni, so kita kena bilang orang saling bantu-membantu, support kita ada, dan kita mana yang kurang, mana yang lebih kita top up, kita yang kurang kita bantu, lebih kita membantu, begitu. Tapi apapun itu adalah pilihan lah, itu adalah pilihan kita masing-masing. Yang penting kan kita kena jaga silaturahim sama insan seni, macam mana pun bagus dan baiknya kita. Yang penting ialah macam mana kita menjaga kita punya tali, insyaAllah tali persaudaraan, silaturahim dalam seni, insyaAllah. Okay, so seterusnya ada satu lagi ni ya. Ini dia bilang Kemon lah daripada Lekon ni. Kemon dia bilang. Saya rasa kita bagi masa, kita akan habis lebih kurang sebelum jam 10 malam. Okay, jam 10 malam. So sebelum itu, sambil kita menunggu rakan-rakan kita menyapa dan menyantuni dan kita santuni dan Enol santuni mereka,
So mungkin kalau tidak keberatan lah Eno, kalau tidak keberatan mungkin saya boleh request ya untuk Eno nyanyi satu lagu. Eno? Ya, Boleh. lagu apa? Saya request lagu yang diciptakan oleh Eno dan saudara Andri Sudali yang berartinya cinta tuh. Bolehkah? Saya mau dengar sebab kalau bilang orang apa nih nasib diriku tuh saya memang follow Eno pun kan. Share itu pun dekat dengan kita kan. So kalau boleh musikan lagu tuh mungkin insya Allah ada rezeki mana wata masuk dalam kata lagu ada kan. Amin, so, amin. Mungkin boleh share Eno, silakan. Belanja sedikit saja. Bermula kisah cinta ini yang paling bahagia telah terdusta meninggalkan 1000 cerita yang menghancur hati nurani ini. Setelah engkau memilih dia hidupku keseorangan kini tiada berteman. Tinggallah aku sendiri tanpa cintamu. Kini tiada lagi kisah terindah antara kita. Kau berlalu tanpa mengundang 1000 bicara. Di manakah hilangnya sumpah setia yang kau lafazkan? Tak mungkin berpaling lagi pada cinta yang lain. Oke, itu dia. Apa ini satu lagu ataupun satu karya yang sangat bagus daripada single kedua Enol kan. Gantian Enol juga saudara ini kita punya brother juga. Saya pun salut juga nih antara komposer terbaik lah pada saya di Sabah ni, yaitu saudara Nazri Saidali. So tahniah Nol, insyaallah semoga lagu ini akan pergi jauh dan juga lagu-lagu Enol yang seterusnya. So, seterusnya kita menyantunilah beberapa rakan kita. Enol dah belanja tadi. Sebelum saya minta bijak, aku akan datang kalau lah. Kita santuni dulu rakan kita, saudara Joseph Sansulapan. Ini pun adalah rakan seni kita juga. Ini pun sangat aktif dan insyaAllah kita akan panggil juga dia untuk sama-sama sharing knowledge lah. Dia cakap terbaik Enol lah, dia terbaik Enol dia cakap, okay. So thank you Joseph Sansulapan, dan seterusnya kita ada sekali lagi saudara kita punya ini ikonik kita lah, Rodi Sofat ni, terbaik Nol, dia bilang semoga sukses dalam kerjaya Enol, teruskan usaha dan berkarya tanpa henti. Itu kata-kata ikhlas ataupun sokongan padu daripada sahabat kita lah, Rodi Sofat. Okay. So kita ada juga daripada kita santuni juga tadi kata semangat daripada saudara Leken. Wow Enol, dia bilang wow Enol, dia mau belajar arti kosong kali ini kan, dua semenjak ni. Okay, dan Joseph juga dan Kuang juga dan okay. So itu antara rakan-rakan kita lah yang kita dapat santuni pada malam ini. Kita lebih kurang ada dalam masa 10 minit lagi sebelum kita akhiri sesi kita punya perkongsian malam ini, perkongsian pengalaman yang pada saya saya selalu katakan bahawa pengalaman itu adalah satu pengalaman yang tidak dapat dibayar harganya dengan wang ringgit, sebab pengalaman itu antara setiap insan seni itu sangat berbeza. Yang penting macam mana kita connect
connected di antara satu sama lain, macam saya cakap tadi, untuk mengisi lompang-lompang ataupun di mana ada kelebihan dan kekurangan itu kita satukan dengan sebagai satu integrasi di antara sahabat-sahabat seni kita lah. Itu pada saya lah. Tapi sebelum saya buat rumusan berkenaan dengan tajuk kita malam ini secara santai saja, mungkin ada kata-kata akhir dan kata-kata semangat yang saudara Enol Syam boleh share khas kepada, khususnya lah kepada anak-anak kita ni, Kelab Basker Universiti Malaysia Sabah, dan juga kepada mungkin semua audiens yang ataupun sahabat seni kita yang turut serta dengan kita pada malam ini, bilang orang untuk bilang orang support each others, dan bilang orang untuk sama-sama kita menimba pengalaman daripada Enol. Macam saya katakan, pengalaman setiap orang itu berbeza dan perlu dikongsikan seikhlasnya sesama kita. So mungkin ada kata-kata pesanan buat ahli Kelab Basker Enol. Silakan. Okey, kata-kata terakhir dan ataupun semangat kepada adik-adik Basker, teruskan kamu berbasking, ataupun jika ada minat dalam untuk masuk dalam sesi rakaman suara, kamu kena kena rajinkan praktis dan banyak-banyakkan praktis lagi, dan juga kena beranikan dirilah untuk melangkah setapak ke dalam arena seni suara ataupun yang dalam dunia hiburan yang macam ada lagu sendiri, sudah kamu kena standby untuk langkah yang seterusnya. Dan jangan putus asa bila orang cakap kita kau nyanyi ini, tidak, kamu itu adalah pembakar semangat kamu, dan jangan sekali kita sombong kepada rakan-rakan kita yang lain lah, dan kamu akan teruskan berkarya dan teruskan maju ke depan tanpa menoleh ke belakang. Itu adalah kata-kata semangat saya untuk kepada adik-adik Basker. Semoga adik-adik Basker semua sukses dalam apa jua bidang, kira-kira Basker ataupun apa-apa aliran. Semoga adik-adik semua sukses selalu dan berjaya di masa akan datang lah. Okey Nol, terima kasih banyak-banyak di atas kata-kata semangat dan rumusan itu. Saya juga akan melewati ke garisan bilang orang penamat program kita pada malam ini, santai kita malam ini. So sebelum saya menutup bual bicara santai kita pada malam ini, ingin saya rumuskanlah secara keseluruhan bahawa dalam konteks kita untuk merakam, terlibat dalam sesi rakaman lagu dalam studio, beberapa poin yang Enol kongsikan tadi, iaitu antaranya penjagaan kesihatan, tidur yang cukup, penjiwaan dalam satu karya itu, dan juga dengan kalau saya tidak silap tadi ada apa tadi itu okey. Macam mana menjiwa permainan emosi dalam lagu itu, dan juga dalam konteks menjaga vokal itu itself sebenarnya. So macam yang saya cakap tadi, di akhirnya ialah diri kita sendirilah, jati diri kita sendirilah yang akan mempengaruhi macam mana kita mau deliver kita punya satu-satu karya lagu, sama ada seperti yang Bro JJ tadi bagi tahu, sama ada dia adalah hasil ciptaan komposer lain atau kita sendiri pun. So tidak ada bezanya, yang penting macam mana kita jadi diri kita sendiri untuk pada atas kadar bilang orang percaya pada diri sendiri. Tidak semestinya kita ini mempunyai high pitch seperti kata saudara Bro Rodi tadi, Abang Rodi kita tidak semestinya high pitch dan apa dan sebagainya. Yang penting macam mana, dan Enol katakan juga tadi, macam mana kita blend itu kita punya kemampuan diri itu untuk hasilkan ataupun untuk deliver lagu itu sebaik mungkin, dan berdasarkan keupayaan diri kita sendiri. So
So itu sejak daripada rumusan yang saya dapat boleh ulas daripada hasil garapan pengalaman saudara Enol Syam. Dan untuk sekian sekalinya saya ucapkan jutaan sekali lagi, jutaan terima kasih dan banyak bilang orang jutaan terima kasih dan banyak terima kasih kepada saudara Enol di atas kesudian untuk tampil pada malam ini berkongsi pengalaman yang sangat berharga berkenaan dengan asas persiapan menghadiri sesi rakaman vokal di studio. Dan juga kami mengharapkan agar saudara Enol akan terus sukses dalam apa yang dan sentiasa bilang orang sentiasa meningkatlah, maknanya sentiasa untuk bilang orang berpijak di bumi nyata untuk terus bilang orang berkaryalah. So saya juga suka maklumkan kepada Enol, insyaallah sesi kita pada malam ini sebenarnya ini surprise untuk Enol lah. Okey, untuk malam ini sebenarnya kita punya sesi perkongsian ini dilakukan oleh juga Sulap Meriah Bandel, dan insyaAllah kita akan ada oleh-oleh khas untuk Enol pada malam ini daripada Sulap Meriah Bandel khusus untuk Enol. Semoga hadiah yang tidak seberapa itu menjadi satu bilang orang cendera kenangan lah, tambatan hati buat Enol untuk terus berusaha ke hadapan. Mudah-mudahan akan menjadi salah seorang antara artis yang meningkat maju di satu masa akan datang. So itu saja daripada kami Enol, daripada Kelab Basker yang bersama semua audiens berpuas hati dengan sesi perkongsian ini, dan insyaAllah kita juga mengucapkan terima kasih kepada semua audiens yang sudi hadir dan bilang orang dengan soalan-soalan pada malam ini kepada saudara Enol dan dapat dijawab oleh beliau sendiri. Dan insyaAllah ada rezeki dan ada kelapangan, kita akan adakan sesi-sesi yang seterusnya dengan tajuk-tajuk yang bilang orang tajuk-tajuk yang berlainan untuk memudahkan variasi pengalaman itu untuk kita gali daripada rakan-rakan seni kita di daripada kami Kelab Basker Malaysia Sabah, dan kita mengharapkan segala apa yang kita kongsikan ini menjadi satu ilmu yang bermanfaat pada kita semua, bukan untuk saya diri saya sendiri, bukan untuk saudara Enol, tapi untuk semua yang mengikuti follow kita pada malam ini. So itu saja Enol, insyaAllah ada rezeki dan kelapangan kita berjumpa lagi, dan sudah menunjukkan 9:57 minit malam kita akan close off kita punya siaran. So, ada apa-apa lagi, Enol? Ada dah. Okey, so salah dan silap dan segala apa yang ni kan, mungkin saya ada kesilapan tutur bahasa, saya mohon maaf, dan insyaAllah ada kelapangan dan rezeki kita akan berjumpa untuk sesi Kebun Strona yang akan datang dengan ramai lagi selebriti ataupun rakan-rakan seni atau penggiat seni di sekitar Sabah dan Malaysia ini untuk kita tampilkan dalam program kita ini. Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam. Terima kasih, Enol.